Naib Presiden Parti Keadilan Rakyat PKR Nurul Izzah Anwar dilantik sebagai pengerusi baru Social and Economic Research Initiative Seri hari ini. Memetik Kosmo Online, pelantikan tersebut diharapkan dapat mengukuhkan komitmen Seri untuk terus memperjuangkan isu sosial dan ketidaksamaan dalam kalangan rakyat Malaysia. Menerusi satu kenyataan Seri, Nurul Izzah merupakan seorang yang sering memperjuangkan isu kesesamaan ekonomi dan sosial untuk rakyat Malaysia sekaligus mempunyai rekod prestasi yang bagus serta komited dalam menangani isu keadilan sosial sejajar dengan misi organisasi tersebut. Bekas Ahli Parlimen Permatang Pau bakal bekerjasama rapat dengan lembaga penasihat baru iaitu Dr. Jasmine Begum, Chong Kai Hui dan Profesor Sanjeev Krishna yang merupakan sebahagian daripada penstrukturan semula organisasi tersebut. Penstrukturan semula ini dijangka melibatkan pelantikan pakar dalam pelbagai bidang dapat membantu memperkuat objektif organisasi dalam mengasah 5 isu pembangunan utama di Malaysia.